Keselamatan Malaysia langsung tidak tergugat dengan kenyataan Konsulat Kedutaan Korea Utara Kim Yu-sung yang berkata Malaysia akan menanggung akibat berhubung tindakan kerajaan dalam isu membabitkan rakyat Republik berkenaan, kata Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Negara yang mempunyai vaksin COVID-19 AstraZeneca tetapi tidak menggunakannya disebabkan ragu-ragu boleh berikan vaksin tersebut kepada WHO untuk diberikan kepada individu yang mahukannya. Banjir di New South Wales dirama makin buruk dengan jangkaan mangsa dipindahkan bakal meningkat sehingga 54,000 orang. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan esroawani.com.